Vậy. Chị Khánh đi. Apa hal Usman? Ada dua orang ni. Dia nak buat report lah Encik. Nah. Ini buat punya kawan. Macam selalah juga lah. Dia punya anak sudah jatuh pergi. Apa macam malam-malam boleh jatuh pergi? Dia pergi buang air. Malam tidak lampak. Sudah jatuh. Kalau dia punya anak, dia lebih kerepot. Saya tengok, dia bukan orang sini. Dia tak berapa pandai cakap Melayu. Dia macam gua punya selala juga. Dia sama dia punya anak mini baru sampai gua punya rumah. Hari besar punya pasal. Oh, itu macam kah? Yalah. Eh, Latuk, mana itu Latuk Sajan? Gua mau cerita sama dia. Boleh gua masuk kah? Dia ada lalam kah? Awak tak perlu masuk. Bikin ini report dulu. Minta tangki. Adindaku yang dikasihi dengan selamatnya. Kakanda harap adinda dan anak-anak sekalian berada di dalam kandungan sihat. Sekarang kakanda telah pun bertugas di Bukit Kepung. Jadi kakanda tidak dapatlah pulang untuk membawa adinda balik ke Muar. Diharap adinda pulanglah sendiri dengan anak-anak. Peluk cium dari kakanda. Ah, Datuk. Datuk, gua ala bikin sikit lepot lah. Datuk mesti tolong sama gua. Tak say. Apa hal? Ini gua punya kawan. Dia punya anak sudah jatuh pergi. Latuk sendiri mesti datang ya. Tolonglah Latuk. Baiklah. Nanti saya datang. Gua pulang dulu ya Latuk. Pulang ya. Ciao. Latuk nak pergi ke? Saya tak sedap hati Latuk. Memandangkan gerak-gerik saya dan kawannya itu.打开地图，大家听着，这是警察局的地形。警察局，村长室，大门，宿舍，铁翅篱笆。第一队在这里，第二队，第三队，第四队。我们一定要包围这个地方，明白吗？ 现在就去跟第一队的李端会合。什么事？上峰呢？在那边。啊。 全部准备好了，好，武装起来，我们立刻出发。是的。
Osman, kalau dari belakang. Benci. Osman tuh. Dah, masuk. Baik, Man. Baik, Wang. Kenapa tuh, Wang? Poni terperanjat. Lindungilah kami dari segala mara bahaya.